Itu ni je. Memang niat kita lagi pun. Patut ni. Hai Mak Long. Nak balik dah, singgah sini. Mak Long ngacu tengoklah. Mak Long ngacu. Hai. Dah, kau start lepas tu dua ke depan. Ke depan. Tangan ke depan dua-dua. Nah. Ni pun tak.
Nah. Kau meluk. Dek, tengok ni. Nah. Lagi. Kena tengok api. Nah, tengok api nah. Nah, adik pandang sini. Kau nak kau lu. Ha. Op. Eh, aku punya mak. Lagi. Fish nak masuk. Adik op punya mak. Lagi. Kau muka mulut lah. Awak tengok dulu, apa tak tengok bau. Ada bau kan? Bau banyak ni. Ha kan? Buat minyak.
Okey lagi. Nah, buka mulut. Mulut yang banyak. Ha, lagi. Buka mulut, buka mulut. Duduk elok, duduk elok. Memanglah cantik.